bukan main lagi. Pemain lama tunggu dia. Ha. Ni, ha. Miru dah lapar dah tunggu dah. Nenek juga suruh siap tadi. Yelah, tapi lama no ni. Kesian Miru dah tunggu. Ha. Lapar dah dia. Dah, layan Miru makan. Cantik. Gila tak cantik. Tengok kulit berseri-seri macam gini. Nyalahkan pengantin. Tunggu Pak Imam je datang. Nenek ni apa cakap macam tu? Iyalah, kau tu siap lama sangat tengok Mirul. Tunggu kau lama, lepas tu tengok kau cantik, tenganga mulut tu. Ha, masuk angin perut tu. Dah, layan dia makan. Nek, kejap. Apa lagi budak ni? Ha? Dalam Mirul tu saya tunggu dia, senduk nasi itu semua. Eh, Nek tak makan sekali ke? Tak apa. Nenek ni hari-hari tengok lok sayur ni, jelak pula. Kalau ada lamb chop ke, kalau ada udang galah ke, bau selera. Wah, selera besar nampak. Ni, Mirul. Nenek nak tanya sikit boleh? Eh, boleh je, Nek. Tanyalah. Apa salahnya? Ni, betul ke sekolahnya Yahya sekolah ni nak tutup? Darah Musa nak tutup? Yelah. Eh, Nek, saya tak tahu apa-apa, Nek. Takkanlah. Ini anak tuan punya sekolah tu tak tahu benda. Ya Allah, Nek. Sumpah, Nek. Saya tak tahu apa-apa pun, Nek. Nek tahu mana cerita ni? Ni, jiran Nenek datang tadi. Habis dia beritahu sekolah tu nak tutup. Pasal ada masalah apa duit ni. Ha. Katanya tak ada duit. Itulah sebab nak tutup. Tapi kan, kalau tutuplah betul-betul, macam mana sekolah ni, Yaya ni? Dia kan ambil SPM. Tak apalah, Mirul call Abah Adam. Tak apalah, tak apa. Jangan call siapa-siapalah, jangan tanya apa-apa. Mungkin Nenek salah dengar kat ni tak? Nek, tak apalah, Nek. Biar mana call. Tak apalah, Mirul. Mirul, makanlah. Makan minum-minum. Nah, Mirul. Tak apalah, Mirul. Hello. Tak apa, tak apa, tak apa.